Bertemu kembali dengan Berita edisi 1260 Saya Zawaz Yusof dan antara papar utama Ponten Parlimen ambil gaji buta dan gemar menghasut ejen apa pula Hadi Awang hasut rakyat derhaka Sebagai Semoga terkambus lubuk emas kaki sakau Mana perginya 600 bilion ringgit. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumaat 25 November 2022, Datuk Seri Anwar Ibrahim memulakan hari pertamanya sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-10. Sebaik sahaja beliau mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri, Anwar mengulangi janjinya bahawa beliau tidak akan mengambil gajinya. Pada ahad ketika rakyat sedang bercuti, Anwar mempengerusikan mesyuarat khas Majlis Tindakan Sara Hidup Negara atau NECOL tahun 2022 bersama jabatan dan agensi kerajaan bagi membincangkan isu kos sara hidup yang menekan rakyat. Antara pegawai tinggi kerajaan yang hadir pada mesyuarat itu ialah Ketua setiausaha Usaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali, Gubernur Bank Negara Tan Sri Nur Shamsiah Muhammad Yunus, pegawai-pegawai dari Jabatan Perangkaan, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Kementerian Keuangan, Kementerian Pertanian dan Industri Makanan serta Kementerian Tenaga dan Sumber Asli. Antara isu yang dibangkitkan ialah mengenai subsidi. Untuk itu beliau memberi masa dua minggu kepada Nekol. Subsidi di ini harus tersasar ya mesti mesti targeted subsidi jika tidak seperti harga minyak umpamanya itu subsidi itu dimanfaatkan oleh rakyat dan golongan kaya jadi saya berikan mereka tempoh 2 minggu untuk mencerakin menelusuri seluruh uh, istilah baru istilah lama seluruh um, implikasi dan juga bincang dengan sektor swasta um, pelabur uh, pada uh, minat supaya mereka faham subsidi tujuannya itu meringankan beban rakyat miskin. Katanya lapar bendama. Anwar menegaskan golongan terkaya dan industri besar tidak harus menerima subsidi kerana ia menjadi beban keuangan yang besar kepada kerajaan. Pada Isnin, Majlis Presiden Pakatan Harapan mengadakan mesyuarat pertama selepas Anwar menjadi Perdana Menteri Malaysia yang dipengerusikan oleh beliau. Menurut pengarah komunikasi Pakatan Harapan Fahmi Fazil, Anwar sudah mengarahkan pihak polis di Raja Malaysia PDRM mengambil tindakan terhadap pihak yang mengaitkannya sebagai ejen Israel. Fahmi berkata Pakatan Harapan juga akan mengambil tindakan undang-undang terhadap pihak yang mengaitkan pemimpin gabungan itu sebagai ejen Israel. Beliau tidak berhasrat mengambil tindakan terhadap kritikan berkenaan capal. Namun, kita menitikberatkan soal elemen fitnah seperti ejen Israel dan beliau meminta polis mengambil tindakan. Fitnah berhubung Israel, Yahudi dan Kristianisasi ditimbulkan oleh gerombolan yang ambil gaji tetapi tidak buat kerja. Tomahan ini mula dibangkitkan oleh Timbalan Presiden Bersatu Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu Az yang mempersoalkan perdirian Anwar Ibrahim berhubung penahanan beberapa individu termasuk rakyat tempatan yang disyaki terbabit dengan ejen perisikan Israel Mossad. Ini membawa balik kepada persoalan besar apakah sebenarnya pendirian Anwar Ibrahim dan PH terhadap rejim Zionis Israel katanya seperti dipetik berita harian 22 Oktober lalu. Untuk rekod sehingga hari ini tiada pengesahan daripada pihak polis bahawa mereka yang ditahan merupakan ejen Musad seperti yang dilaporkan Malaysia Kini pada ceramah Perikatan Nasional 16 November lalu, pengerusinya Tan Sri Mahyadi Mak Yassin mengaitkan Pakatan Harapan dengan kumpulan Yahudi dan Kristian yang kononnya cuba mengambil alih Malaysia. Itu adalah strategi jangka waktu panjang. Mungkin kita tidak lihat ini pada waktu ini tetapi mungkin tidak berapa lama lagi kalau kita tidak berhati-hati dan berjaga-jaga katanya seperti dipetik. Kerobolan ini berslogan bersih dan kekal tetapi tanggungjawab asas iaitu berbahas di parlimen tidak disempurnakan kerana lebih kerap punting daripada hadir. Mungkin kalau beliau dan Presiden PAS Ansui Abdul Hadi Awang rajin hadir pada sesi persidangan di Parlimen, fikiran mereka akan dipenuhi dengan persoalan bagaimana hendak menyelesaikan masalah rakyat daripada obsesi hendak mengekalkan kuasa dengan apa cara sekalipun. Menurut My MP daripada 84 sesi perbahasan di Parlimen, Ahmad Faizal Azumo hanya hadir 34 hari. Abdul Hadi Awang pula hanya 26 hari dan Mahyadin paling corot 23 hari. Sejak menjadi Perdana Menteri, Anwar dihujani dengan ucapan tahniah daripada pemimpin besar dunia termasuk Amerika Syarikat, Eropah, China dan juga Jepun. Sementara itu Fahmi turut memaparkan surat ucapan tahniah daripada kesatuan ulama sedunia sambil menyindir Harakah Daily jemput lapor dan Abdul Hadi Awang jemput baca. Surat itu ditandatangani oleh Presiden KUIMS Habib Salim Saigaf Al-Jufri dan setiap seagungnya Ahli Muhyiddin Al-Gharadagi. Sebelum itu itu, pemimpin Hamas Ismail Haniyeh juga mengucapkan tahniah kepada Anwar. Adakah munasabah Pakatan Harapan membawa agenda Israel jika pemimpin Islam di seluruh dunia berbondong-bondong mengucapkan tahniah kepada Perdana Menteri ke-10 sedap mulut menuduh pihak yang bersungguh-sungguh mahu membina negara ejen Israel yang kerap ponteng tapi ambil gaji buta dan gemar menghasut itu ejen apa pula sama-samalah kita hayati amaran Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-Nya daripada bahaya syaitan yang berusaha untuk membangkitkan kebencian di kalangan orang yang beriman. Menurut surah Al-Isra ayat 53 yang bermaksud dan katakanlah kepada hamba-hambaku hendaklah mereka mengucapkan perkataan yang lebih baik yakni benar. Sesungguhnya syaitan itu menimbulkan perselisihan di antara mereka. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi manusia. Dalam tulisannya yang bertajuk Piala Dunia kalau masa dicederakan pada 27 November 2022 yang turut diterbitkan oleh Harakah Daily. Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang bukan bercakap tentang FIFA World Cup Qatar 2022. Tanyalah kepada mana-mana walaun adakah timbalan pengurusi Perikatan Nasional itu bercakap tentang pertandingan bola sepak. Beliau menggunakan permainan bola sepak itu sebagai analogi untuk mempertikai titah yang diputuskan agung Al-Sultan Abdullah Raiyatuddin Al-Mustafa Shah, yang tidak disenanginya tidak lain daripada itu. Alkisahnya bermula apabila Yang Dipertuan Agong pada Isnin 21 November 2022 berkenan menangguhkan masa untuk ketua dan gabungan parti-parti politik pada pasca pilihan raya umum ke-15 dalam pembentukan kerajaan baharu dan pencalonan bakal Perdana Menteri Malaysia ke-10 sehingga jam 2 petang selasa. Abdul Hadi menempelak keputusan baginda yang disampaikan oleh Datuk Pengendala Bijaya di Raja Istana Negara Datuk Seri Ahmad Fadzil Samsudin. Dalam tulisannya, Abdul Hadi berkata masa kecederaan akan ditambah apabila benar-benar berlaku kecederaan kerana ingin menguruskan pihak yang tercedera untuk mendapat rawatan segera atau yang tercedera itu dikeluarkan daripada padang. Beliau menegaskan masa permainan juga akan ditambah apabila tiada keputusan kerana seri, kosong-kosong atau sama banyak bilangan golnya. Bagaimana pula kalau pengadil menambah masa bukan kerana faktor kecederaan atau seri tiada keputusan padahal keputusannya sudah ada kemenangan pada satu pihak. Ada mata dan golnya tiba-tiba pengadilnya menambah masa juga untuk memberikan peluang kepada yang nyata sudah kalah supaya mereka dapat mereka menang juga dengan apa cara sekalipun yakni masanya dicederakan oleh si pengadil demikian tempelak hadi apa yang sebenarnya dimasukkan oleh Abdul Hadi yang cuba berselindung di sebalik analogi sukan bola sepaknya amat jelas menerusi ayat beliau seterusnya. Islam mewajibkan umatnya agar berlaku adil dalam semua perkara daripada dalam satu keluarga sehinggalah dalam satu masyarakat dan negara dalam semua perkara termasuklah dalam pertandingan sukan. Abdul Hadi menggunakan contoh pada zaman Khalifah Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu anak wali Mesir Amru bin Al-As radhiyallahu anhu yang memukul seorang warga bukan Islam yakni Kipti kerana mengalahkannya dalam sukan berkuda. Amr bin Al-As dan anaknya dijatuhi hukuman kisas kerana telah berlaku zalim dalam bersukan. Beliau cuba memperkuatkan hujahnya menerusi amaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala berhubung semua bentuk kezaliman. Menerusi surah Al-Syu'ara ayat 227 yang bermaksud dan orang-orang yang zalim itu kelak akan mengetahui ke tempat mana mereka akan kembali. Beliau juga menggunakan surah Hud ayat 112 hingga 113 yang ditujukan kepada mereka yang bersimpati dengan pihak yang zalim. Terjemahannya berbunyi begini. Maka tetaplah kamu berada pada jalan yang benar sebagaimana yang diperintahkan kepadamu dan juga orang yang telah bertaubat beserta kamu dan janganlah kamu melampaui batas. Sesungguhnya dia maha melihat apa yang kamu kerjakan dan janganlah kamu cenderung cenderung kepada orang-orang yang zalim yang menyebabkan kamu disentuh api neraka dan sekali-kali kamu tiada mempunyai seorang penolong pun selain daripada Allah kemudian kamu tidak akan diberikan pertolongan. Nampak tak? Dengan memberi contoh kisah Amru bin Al-As dan anaknya, Abdul Hadi bukan bercakap tentang sukan. Sebaliknya beliau menyindir malah menganggap yang Deputan Agong bersikap zalim kerana memberi peluang kepada Pakatan Harapan dan UMNO untuk melanjutkan tarikh kritikal itu kepada hari berikutnya. Sedangkan baginda bahawa bersikap adil kepada semua pihak sama dia mengaku menang atau yang didakwa kalah. Ini kerana sudah tentu bagi dia tahu yang mendapat kerusi terbanyak iaitu 82 kerusi Parlimen ialah Pakatan Harapan dan Perikatan Nasional hanya mendapat 73 kerusi tetapi telah mengumpulkan parti-parti yang kalah untuk menyertainya. Ini termasuk sebilangan ahli UMNO-BN. Kabarnya ada 10 ahli Parlimen. Justru persoalannya di sini adakah yang di-Pertuan Agong zalim? Bukankah pihak yang zalim itu ialah yang cuba mengubah peraturan permainan iaitu persaingan untuk jawatan Perdana Menteri ke-10? dengan menggunakan akuan bersumpah SD individu wakil rakyat UMNO BN sedangkan undang-undang anti lopat jelas tidak membenarkannya. Menurut Ahli Parlimen Pengedang, Datuk Seri Azalina Osman Said, undang-undang anti lopat parti secara tersirat hanya membenarkan parti berpindah secara en bloc daripada satu gabungan ke gabungan lain. Jadi mana-mana komponen parti yang mahu meninggalkan gabungan politik sedia ada perlu mengosongkan kursi mereka kerana mereka sudah berpaling tadah daripada parti politik, kata katanya menurut laporan komponen parti iaitu 10 ahli parlimen UMNO BN kemudian menarik balik sokongan mereka setelah menyedari implikasi tindakan mereka. Itu pun yang Deputan Agong masih memberi peluang kepada Perikatan Nasional dengan mencadangkan kerajaan perpaduan agar semua parti sama-sama terlibat dalam membina semula negara. Pengurusi Pakatan Harapan Datuk Syed Ibrahim berlapang dada menerima cadangan baginda Mahyadin dengan angkuh menolaknya. Hari ini Pakatan Harapan mendapat sokongan BN, GPS, GRS, Warisan, PBM dan Bebas yang turut bersetuju dengan seranan Yang Deputan Agong serta Raja-Raja Melayu. Tepat sekali kata pengurusi Pakatan Harapan Terengganu. Datuk Raja Kamarul Bahrin Shah bahawa Abdul Hadi Awang mencemuh usaha istana untuk menubuhkan kerajaan yang stabil. Dua pemimpin yang bergelar Tan Sri iaitu darjah kebesaran kurniaan dari Yang Deputan Agong tidak menunjukkan contoh akhlak Melayu Islam yang baik terhadap Raja-Raja untuk dicontohi rakyat jelata tegasnya. Beliau menggesa Hadi Awang patut segera disiasat di bawah Akta Hasutan kerana menghina institusi raja-raja Melayu Malaysia. Kita tidak harus membenarkan negara ini terus menerus diugut oleh ahli politik bagot menunggang agama dan asabiyah semata-mata kerana kepentingan diri untuk berkuasa. Negara tidak akan maju, tidak akan dihormati oleh masyarakat antarabangsa jika politik toksik ini dibindarkan bermaharaja lela sehingga ketua negara pun ditohmah dan dihina mereka. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengadakan perjumpaan bersama warga Jabatan Perdana Menteri pagi tadi. Dalam perjumpaan tersebut, Anwar mengajak semua penjawat awam agar bersama-sama beliau memulihkan negara dan mengeluarkan semua rakyat negara ini daripada masa yang sukar. Mari mara ke depan, saya tidak akan korek sejarah lampau ujarnya. Menurut beliau, negara perlukan perubahan untuk kembali ke tahap kegemilangan yang pernah dicapai sebelum ini. Malaysia pada suatu ketika dahulu telah mencapai satu tahap membanggakan. Namun malang ia merosot katanya kata anwar kemerosotan itu berlaku dalam ekonomi kestabilan disiplin pelanggaran hukum penyelwingan dan rasuah yang ada kaitan di peringkat penjawat awam anwar menekankan bahawa tiada lagi perolehan atau tender diluluskan tanpa ketelusan sebagaimana yang berlaku sebelum ini. Jika melihat ada kelonggaran dan kecuaian itu secara lampau. Bukan maksud saya untuk mengorek kisah lama. Yang penting ialah ke depan. Jadi peraturan, perolehan, soal kelulusan tanpa tender ini semua tidak boleh tidak boleh lagi negara ini terus mengizinkan kebocoran, ketirisan dan rasuah. Ini perlu berlaku di semua peringkat tegasnya. Anwar mengimbas kembali ketika bertugas di Kementerian Keuangan bahawa arahan pertamanya sebagai Menteri Keuangan pada tahun 1992 ialah melarang sama sekali keluarga terdekat diberikan kepentingan dalam apa-apa kelulusan projek kerajaan. Justru bila mengajak ke semua penjawat awam bersamanya bagi menjayakan usaha memajukan negara. Pertama saya Menteri Keuangan, arahan saya yang pertama adalah melarang sama sekali keluarga saya atau orang-orang terdekat untuk memberikan kepentingan dalam apa-apa kelulusan projek kerajaan. Negara ini rusak bukan kerana perkhidmatan awam. seperti kita lihat sebagai salus saya beri contoh emas. Apa masalah? perkhidmatannya sangat baik. Pengurusan baik. Pengurusan jenteranya baik. Yang lemah itu adalah pengurusan di atas. Dan akibatnya kerugian kepada ramai keluarga dan kesan kepada negara dan imej dan keyakinan negara. Jadi saya ambil kesempatan ini hanya lebih banyak untuk mengajak saudara merayu supaya bersama-sama dalam minat semangat untuk membawa islah perubahan ke arah kebaikan tidak mungkin saya berjaya sekiranya tunggak perkhidmatan awam ini tidak sepenuhnya bersama saya kita harus sama-sama bertekad membuat sesuatu. Tentu saudara tidak mengandaikan keadaan seperti biasa. Keadaan mesti berubah. Katanya, selain itu Anwar memberi jaminan akan menghormati kedudukan penjawat awam dan memastikan semua menteri yang beliau lantik selepas ini mematuhi disiplin tersebut. Bukan dari segi politik tetapi jalur perkhidmatan yang bebas, profesional dengan semangat untuk menjadikan manusia sebagai insan yang berguna. Katanya, mendengar ucapannya jelas menunjukkan bahawa Anwar mahu perkhidmatan Angkatan Awam mengamalkan tabi urus baik, telus, amanah dan berintegriti. Jom China mengalu-alukan pendirian Perdana Menteri yang diharapkan Malaysia mengembalikan mencatatkan indeks persepsi rasuah CPI dan barometer rasuah global GCB yang setaraf dengan negara-negara maju yang lain. Antara tindakan yang wajar dilakukan oleh kerajaan ialah memecat bekas ketua Setiausaha negara KSN Tan Sri Muhammad Siddiq Hassan yang kini merupakan pengurusi Suranjaya Integrity Agency Penguatkuasaan EAIC. Beliau adalah bekas penjawat awam yang tidak boleh dijadikan contoh kerana menerima bayaran RM30,000 sebulan pada 1 Julai 2010 sehingga 23 Jun 2012 sebagai ahli lembaga penasihat One Malaysia Development Berhad One MDB atas lantikan bekas Perdana Menteri ketika itu Datuk Sri Najib Tun Razak tanpa melakukan apa-apa pekerjaan. Hanya dengan menggantikan kepimpinan tertinggi dalam agensi sewajarnya mempertahankan integriti misalnya Suruhanjaya Pencegah Rasa Malaysia SPRM, kita akan melihat perkhidmatan awam bersih daripada unsur-unsur yang terkait dengan penyelewingan, salah guna kuasa dan rasuah rakyat tidak mahu melihat wajah-wajah yang tidak ada kesungguhan untuk mencegah rasuah dan penyalahgunaan secara total dan sebaliknya menjalankan siasatan terpilih masih bertahta di persada kuasa jika kalian masih ada maruah berundurlah secara terhormat mutakhir ini media sosial dipenuhi dengan soalan ke mana perginya 600 bilion ringgit Tentukan supaya penggunaan wang negara sebanyak RM600 bilion itu disiasat telah mendapat perhatian sebuah NGO yang agak vokal tentang isu yang berkait dengan hak kepenggunaan umat Islam iaitu Persatuan Pengguna Islam Malaysia, PPIM. Ketua Aktivis PPIM, Datuk Nazim Johan dalam satu kenyataan media menggesa kerajaan baharu pimpinan Datuk Anwar Ibrahim agar menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Raja RCI agar menyiasat dakwaan salah laku dalam pembelian vaksin COVID-19. Kita lihat ini adalah satu angka yang cukup besar dan kita harap menarik perhatian kerajaan. Saya minta Datuk Seri Ibrahim tolong tengok kes ini kerana ia melibatkan duit yang terlalu banyak dan ada salah laku yang kita nampak. Jadi kita harap RCI dapat ditubuhkan untuk menyiasat kesalahan-kesalahan atau kelemahan-kelemahan ini supaya ia tidak berlaku lagi kerana RM600 bilion ringgit ia adalah angka yang sangat besar. Kita serahkan kepada kerajaan baharu ini supaya beri keyakinan semula kepada rakyat katanya pada sidang media di Kuala Lumpur Sabtu lalu. Nazim mengingatkan kerajaan agar tidak tutup mata sebaliknya perlu memandang serius isu berkenaan kerana ia melibatkan perbelanjaan yang besar. Kerajaan pusat yang baharu haruslah serius mengembalikan kestabilan dan membantulah salah laku pemimpin. Jika tidak, tiada bezanya pemimpin kini dan yang sebelumnya tegas beliau. Pada 12 April tahun lalu, Malaysia kini memetik Mahyadin sebagai berkata kerajaan telah membelanjakan banyak wang iaitu sebanyak RM600 bilion dalam belanjawan 2021 dan beberapa pakej rangsangan untuk membantu rakyat Malaysia yang terkesan akibat COVID-19. Sudah banyak kita berbelanja wang tahun ini tahun lepas. Apa sebab COVID-19 340 bilion ringgit untuk pakej-pakej rangsangan, 322 bilion ringgit untuk belanjawan katanya. Seperti dipetik, 340 bilion ringgit campur 322 bilion ringgit bersamaan 662 bilion ringgit bukan 600 bilion ringgit. apapun jika benar 340 bilion ringgit telah dibelanjakan untuk mengendalikan COVID-19, perincian dan tata kelola keseluruhan perbelanjaan tersebut mesti didedahkan. Di tengah-tengah tuntutan untuk sasatan pembelanjaan RM600 bilion ringgit itu, tiba-tiba Presiden -tiba, PAS yang juga timbalan pengurusi Perikatan Nasional, Tan Sri Abdul Hadi Awang mengulangi naratif lapuknya, kononnya DAP mempromosi Islamofobia, tidak berakidah dan tidak bermoral serta membangkitkan peristiwa 13 Mei 1969 atas alasan apa naratif tersebut tiba-tiba ditularkan semula oleh Hadi kalau bukan kerana mahu mencipta herring merah bagi melencongkan isu RM600 bilion yang dipertikaikan selain pilihan raya untuk Parlimen Padang Serai. Tahukah anda peristiwa berdarah 13 Mei itu dicetuskan oleh parti gerakan yang diketuai oleh Dr. Tan Chi Hun ketika mereka mengadakan perarakan kemenangan di Kuala Lumpur pada 12 Mei 1969? Peristiwa tersebut didokumenkan dalam memoar Perdana Menteri Pertama Almarhum Tunku Abdul Rahman dalam bukunya bertajuk Metatin Before and After. Menurut Almarhum Tunku, perarakan untuk seribu anggota parti itu bertukar menjadi perarakan samseng Sikap ekstrim parti gerakan kekal sehingga ke hari ini apabila parti itu memfailkan saman terhadap PAS Kelantan untuk mencabar kesahihan enakmen kanun jenayah syariah 11.1993 pindaan 2015 atau lebih dikenali sebagai hudud di bawah perlembagaan. Mahkamah Persekutuan pada Oktober 2015 menolak permohonan tersebut. Gerakan juga menolak pelaksanaan pengenalan tulisan jawi di sekolah-sekolah vernacular boleh pula hari ini PAS terima parti gerakan sebagai sekutu bersama bersatu dalam Perikatan Nasional. Sebaliknya, di AP yang di dalamnya ramai pemimpin Melayu dijadikan momok. PAS sebenarnya punca Islamofobia menerusi kenyataan para pemimpin dan pengikut mereka. Contohnya, Fatwa Song Sang, orang yang mengundi PH dan BN masuk neraka dan ugutan mahu membunuh orang kafir rakyat nampak hari merah kerana memohon terhadap DAP muncul tak kala perbelanjaan RM600 bilion ringgit dipertikaikan. Apa sebenarnya yang cuba mereka sembunyikan? Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Kepada seluruh rakyat Malaysia, sama-sama kita bersatu hati membunuh naratif perkauman dan keagamaan. Sama-sama kita membina Malaysia kerana itu merupakan naratif yang jauh lebih penting buat masa ini sama-sama kita berpadu tenaga menjadikan Malaysia yang lebih baik dan tolak mereka yang mengamalkan politik perkauman teruskan bersama kami di Zoom Channel assalamualaikum dan salam sejahtera jumpa lagi